Okey. So, turn. Kita tengok pula diamond diffuser ni. Mari kita test. Nampak kan Isha turn? Nampak eh? Double box, triple box. Okay, sebab dia berat sikit kan, pisau ni. Wow. Nampak tak? Dia punya cover ni memang agak tebal ni, walaupun plastik. Kalau dengan bunyi kan macam macam bunyi kaca jugalah. Dia, tapi dia plastik. Tebal dan agak berat lah. Ini agak berat. Okey. Mungkin dia buat tebal ni nak dapat kawan cakap features. Jadi bila kita diffuse tu nampak macam diamond kan. Please shut up kan. Please. Diam sikit. So ni dia punya plug dia. Di mana? Okey. Jadi kalau kita tengok features dekat sini pun lain sikitlah daripada lantern dengan